Bantuan Warga Emas atau Bantuan Orang Tua merupakan inisiatif khas yang diwujudkan oleh Kementerian Pembangunan Wanita, KPKM, bagi membantu warga emas yang memerlukan. Ia telah diperkenalkan dalam perbentangan bajet 2022 oleh Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz dan menyatakan peningkatan bantuan warga emas atau bantuan kebajikan warga emas daripada RM350 kepada RM500. Kadar bantuan untuk bantuan warga emas BWE ialah bantuan RM500 sebulan. Bagi permohonan bantuan kewangan sebanyak RM500 ini, pemohon perlu membuat permohonan di Jabatan Kebajikan Masyarakat Daerah Jajahan Bahagian di setiap negeri di Malaysia. Untuk semakan permohonan bantuan warga emas, anda boleh menyimak permohonan di laman web ebantuanjkm.jkm.gov.my.